Selamat petang, salam sejahtera. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Gambar menteri langgar SOP, penganjur akui silap dan memohon maaf. Penganjur program pertanian bandar yang dihadiri Menteri Wilayah Persekutuan, Anwar Musa, memohon maaf kerana gagal mematuhi prosedur operasi standar Perintah Kawalan Pergerakan. Kelab pencinta alam kolam takungan banjir Sungai Mida memohon maaf kepada Anwar dan orang ramai kerana gagal mematuhi SOP ketika menjemput menteri melawat tapak projek komuniti mereka. Saya bagi pihak masyarakat di sini meminta maaf kepada Tan Sri Anwar, Musa dan rakyat Malaysia. Kita akui itu kelemahan kita, katanya di dalam kenyataan tersebut. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.